اوكي تمية هنا وتسعة يو في حكي طاقة داقي لما يكا بيانا في الأوية بغنيا أو بيغالا مانا وتسعة حكي بيغالا إيه جيا وتسعة بي تبوي هنا تبوي كي ودا أكيلا برو مانا تلالوي مانا تلالوي Guru ter guru ki guru ter guru li. Tengah la acu buaya lah dia. Yang itu no. Okay. Guru kan ni guru ter. Guru ter no. Ini kan ni guru ki. Ini guru ter. Guru ter no. Guru ter dah kan. Acu buaya lebih. Ini guru li. Ini betul lah guys ni, akhirnya tak sakuk. Kuat ni ya, tak sakuk. Kuat lah, kuat pula ni, kuat ni. Tak sakuk lah, bapa, bapa mana pula? Aku pula. Lihat di mana? Kau lihat. Kau tak sakuk, bapa mana? Ayah. Okay, we. Lihat kau ni, terkeliru ni, hendak lo pergi mana? Nak apa? Cela mira, hilang phone awi. Baru email address no. Walau kebalan tu, cina kubilah tu bil ni. Ba paham me, me obeh dia. Me obeh. Okay no, kedua tinya je je hilang no. Kedua tinya he, tapi yang kedua je pulak dia. Bye, bye.